Semua jajah mana bawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai, kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru tu. Guru tu orang yang ajar kita. Cikgu tu orang yang mendidik kita daripada kita kecil dan everything. Lepas tu kawan kita pun macam cikgu kita. So bagianlah guru tu ialah orang yang mendidik kita, yang ajar kita. Jadi macam ibaratkan ibu bapa kita kat sekolah. So kita kena dah hormat dan nama ibu bapa. Di semasa saya tidak ada ilmu, saya telah mendapat ilmu daripada guru-guru. Guru tu bagianlah orang yang dah ajar kita. Tak kisahlah umur dia tua ke muda ke, tapi kalau dia dah ajar kita benda yang manfaat, dia namanya guru. So kita kena hormatkan. Guru tu cikgu. Dia yang ajar kita sampai kita pandai. Lepas tu apa itu aku lagi nak bilang? Itu guru lah. Kemarin saya Cikgu Sita yang mengajar matematik, Cikgu Syahira ajar English, Cikgu Tahira ajar sains. Okay, yang paling anak suka English, Math. Guru kegemaran saya Ana lah. Ustaz Ilmi cikgu favorite. Tapi anak suka sama cikgu. Tapi anak nak bagi shout out dekat Ustaz Hafiz. Sebab Ustaz Hafiz guru kelas 6, so nak pindah. So, hai Ustaz Hafiz. Subjek kegemaran bahasa Arab. Cikgu Wahidah yang mengajar KSB. Ustaz Hafiz yang mengajar sejarah. Akan besar, tak ambil lagi. Masa dia buka. Cikgu Safina yang ajar tasawuf. Cikgu Normani Raida yang mengajar pendidikan Islam. Subjek favorite adalah Maths dengan English. Cikgu dia Ustaz Izzuddin dengan Ustaz Azam. And dia jadi favorite anak sebab mungkin sebab cikgu-cikgu tu lah dia ajar dengan menarik and cara dia mengajar tu macam lain. Cikgu Wahidah dan Cikgu Am lagi. Kemas Cikgu Masyita. Kau bagi dia. Zalina. Sahaja. Sahaja yang kemarana Matt. Cikgu dia Ustaz Azam. Mungkin sebab dia supporting lah. Dia layan je apa yang kita orang buat kadang-kadang kelas. Guru kemarin saya, Cikgu Ustaz Ini, Cikgu Am, Cikgu Syaira. Cikgu Aidah. Cikgu Syaira. Terima kasih. Semua cikgu. Sahaja favorite anak Matt dengan BM. BM tu suka sebab kita masuk Malaysia kan? Dapat tak lah mainstream. Salah. Guru, kebaikan saya ialah Cikgu Sabaria. Bila ini nak kata umpama ibu yang ingin memimpin yang arah kemajuan. Terima kasih. Selamat hari guru kepada semua cikgu dekat Alami. Terima kasih sebab ajar. Thank you. Guru di sekolah Alami Islam Alami Gombak dan terima kasih kerana mengajar. Selamat hari guru dekat semua cikgu Alami walaupun ada yang tak ajar nak. Dan anda minta maaf kalau ada buat salah apa-apa sama ada yang ajar nak. Saya nak ucapkan thank you kat semua cikgu walaupun ada yang cikgu tak pernah ajar nak. So, saya nak ucapkan thank you sebab for everything. Lepas tu, selamat hari guru untuk cikgu-cikgu yang ajar Ana, yang tak ajar Ana pun, siapa-siapa yang dah korbankan tenaga, masa dan kesabaran demi Ana. And thank you very much. Ucapan saya ialah selamat hari guru kepada cikgu-cikgu yang saya sayangi. Ucapanlah kepada cikgu-cikgu. Selamat hari guru. Ana ucapkan kepada semua cikgu. Terima kasih dah mengajar kita orang semua. Lepas tu, Ana nak cikgu-cikgu doakan kita orang untuk exam PTT nanti. Terima kasih kepada guru-guru yang membimbing saya ke arah kemajuan. Walaupun sekalipun mungkin saya mistake apa-apa, saya drop.
Ada saya. Ya, saya terima kasih sebab ajar. Lepas tu semoga apa jelah selamat hari kepada semua guru yang saya sayangi. Terima kasih kerana memberi saya petunjuk yang benar. Terima kasih kepada semua guru-guru alami yang mengajar kami ataupun tidak. Semoga anda semua mendapat rahmat Allah. Terima kasih. Saya nak mewakili semua batch 1-3 minta maaf kat semua cikgu kalau kita terkasar bahasa. Kita orang ada buat salah, buat cikgu tersinggung hati. So, minta maaf sangat. And terima kasih sebab sudi ajar kita orang yang nakal ni. Kami dari Kiri Kata, nama saya.